Salam sejahtera, berita tergempar hari ini dipetik dari utusan Malaysia. Beratus juta wang luar negara masuk akaun Najib. Kuala Lumpur, Mahkamah Tinggi di sini diberitahu hampir US$670 juta dolar wang luar negara daripada pelbagai pihak dipindahkan ke dalam akaun pribadi milik Datuk Seri Najib Tun Razak melibatkan 5 transaksi untuk tempo 3 tahun. Wedani Sinen 48 berkata, 2 daripada transaksi pindaan wang itu diterima daripada Putera Faisal Turki Al Saud sebanyak US$20 juta dolar masing-masing pada 24 Februari 2011 dan 14 Jun 2011. Pengurus bahagian unit Swift Mbank Berhad itu berkata, wang itu dipindahkan ke dalam akaun M Islamic Bank milik bekas Perdana Menteri di antara 2011 dan 2014 menggunakan sistem SWIFT. Saksi pendakwaan ke-29 itu berkata penghantaran wang daripada Putera Faisal dilakukan melalui Bank Riyad dan seterusnya dipindahkan ke sebuah bank di New York, Amerika Syarikat sebelum dimasukkan ke dalam akaun M-Bank milik Najib. Jelas Swedani, sejumlah US$30 juta dolar dipindahkan daripada Blackstone Asia Real Estate Partners, syarikat milik sekutu ahli perniagaan dalam buruan Jolo yaitu Eric Tan, masing-masing pada 30 Oktober 2012 dan 19 November 2012. Pegawai bank itu turut menyatakan sebanyak US$620 juta dolar dipindahkan daripada Tenno Finance Corporation pada 22 Mac 2013. Ketika membacakan pernyataan saksi, Wedani berkata pindaan wang luar negara menggunakan sistem SWIFT itu melibatkan 12 transaksi di antara tahun 2011 dan 2014.